السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, kita beralih ke ayat 8, 9 dan 10 dari surah Rum. Bagi kalian yang kita tafsir dan kasir turun pada muka surat 217, jilid yang ke-7. A'udzu billahi rajim. Awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqallahu as-samawati wal arda bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون صدق الله العظيم mereka tidak memikirkan tentang kejadian diri mereka. Allah tidak menjadikan langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya melainkan dengan tujuan yang benar dan waktu yang ditentukan. Dan sungguhnya kebanyakan di antara manusia benar-benar ingkar akan pertemuan dengan Tuhannya. Dan apakah mereka tidak mengadakan perjalanan di muka bumi dan memperhatikan bagaimana akibat yang didirita oleh orang-orang sebelum mereka. Orang-orang itu adalah lebih kuat dari mereka sendiri dan telah mengolah bumi iaitu tanah memakmurkannya. Lebih banyak dari apa yang telah mereka makmurkan dan telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan bawa bukti-bukti yang nyata. Maka Allah sekali-kali tidak berlaku zalim pada mereka akan tetapi mereka lah yang berlaku zalim pada diri sendiri. Kemudian akibat orang-orang yang mengerjakan kejahatan adalah azab yang lebih buruk kerana mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan mereka selalu memperolok-olokkannya. Allah berfirman di sini memperingatkan supaya sentiasa memikirkan makhluk ciptaannya yang menunjukkan keberadaannya, keesaannya, kekuasaannya bahawa tiada Tuhan yang hak selain dia. Dan dia tidak ada Tuhan yang maha benar melainkan dia. Lalu Allah menyatakan di sini, awalam ya tafakkaru fi anfusihim. Mengapa yang dimaksudkan di sini ialah satu bentuk pengamatan, mengamati, merenungi perhatian yang diberikan pada ciptaan Allah SWT, makhluk yang berbagai-bagai. Kalau kita belajar bahasa Arab di sini, perkataan fi, dia merujuk kepada zarfiah hakikiyah, itibariyah. Maka, dia merujuk kepada seolah macam zaraf lah, fi anfusihim. Maknanya di sini, tafakuran mustaqiran fi anfusihim. Ini, kalau kita lihat, samalah dengan ayat yang pernah kita bincangkan dalam surah Al-Ankabut yang lalu bila Allah menyatakan wala taqutuhu bi ataupun dalam surah Al-An'am bila Allah menyatakan wala ta'iri yatiru bi maknanya berfikir itu memang berfikir dalam dirilah berfikir merujuk berfikir itu satu benda yang berada dalam diri kita dia sebati mana fikir itu sendiri memang datang daripada dalam lah maksudnya begitu sama dengan ayat daripada surah Al-Ankabut ayat 48 yang pernah kita bincangkan wala taqutuhu bi dan tidak pernah engkau menulisnya dengan tangan kananmu cerita tentang nabi sebelum ini ketika golongan musyrikin menafikan Quran itu datang daripada Allah SWT jadi ini kalau kita beranggapan bahawa fi yang dimaksudkan sini merupakan zarfiah hakikiyah yang tibariyah. tapi mungkin juga fi yang dimaksudkan ini zarfiah majaziah, ni nah, yang di sudut bahasa Arab ni kalau kita memahaminya, dia merujuk kepada fi di sini, dia adalah wadah perintah untuk berfikir, memberikan penelitian, melihat dengan cermat, ini satu isyarat perintah untuk berfikir dilakukan dengan penuh kesungguhan, ibaratnya kalau fikiran kita tu kusut dengan berfikir perkara-perkara lain maka dia tak dapat konsentrasi tau tapi bila kita kosongkan minda kita maknanya seolah-olah macam kalau dianggap minda tu satu wadah yang dikosongkan kalau kita nak mencapai satu kejayaan dalam apa yang kita fikirkan anak itu seumpama dia belajar satu pelajaran yang berat dia kena kosongkan minda dia maka di sini menariknya perkataan yang digunakan oleh Allah SWT macam juga dalam surah Zariyat ayat ke-21 wa fil ardi ayatul lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun tanda-tanda kekuasaan Allah ni bagi orang yang yakin maka mengapa dalam diri kamu sendiri kamu tidak memerhatikan jadi perkataan tafakkur yang pernah kita bincangkan sebelum ini bahawa dia dapat difahami sebagai objek terhadap kata yang tafakkar ni tadi Fi Amfusim ni kalau kita lihat dia berkaitan dengan tafakkur bahawa ayat ni kalau kita selami sekejap renungi sekejap mengapa mereka tak fikir tentang diri mereka misalnya dari mana mereka datang ke mana nak pergi selepas ni lepas mati besok apa berlaku kenapa ada malam ada siang satu ketika dahulu kita yang mendengar kuliah di sini kita tak pernah wujud kata lah umur kita pada saat ni 41 tahun 40 tahun atau berapa sahaja sebelum tempoh masa itu 41 tahun ataupun 40 tahun ke atau berapa umur kita sebelum jangka masa itu kita tidak pernah ada di pentas dunia ni halatal insani hinu min dahri lam yakun shay'an madhkura setiap pagi jumaat kita mendengar surah insan yang dibacakan jadi manusia ni tak berfikir itu belum lagi kalau kita masuk kepada anatomi tubuhnya para saintis mengatakan degree ataupun darjat ataupun apa badan kita pada suhu normal 36 umpamanya naik 1 degree saja orang ini kena demam turun 1 degree ataupun 2 degree dia boleh mati kesejukan tak ke difikir benda semikian ada kali berlaku secara tak sengaja ataupun berlaku secara kebetulan kenapa mereka tak fikir tentang perkara ini semua sampai sekarang ni masih banyak lagi persoalan yang ditanya oleh pakar-pakar manusia itu sendiri macam doktor-doktor belum mereka menerima jawatan jawapan yang memuaskan mereka tak tahu lagi apa jawapannya sungguh manusia sampai kini merupakan satu makhluk yang tak dikenal. Jadi ayat ini merupakan satu kecaman kepada kaum musyrikin. Mengajukan kepada mereka persoalan yang kita belajar di surat bahasa Arab. Ini dipanggil sebagai awalam ya dan kemudian awalam yasiru. Ini merupakan satu bentuk kalimah dipanggil sebagai kalimah untuk mengingkari atau celaan. Ini surat balaranya. Nampak dia merupakan soalan tapi soalan menandakan satu kecaman, satu amaran peringatan, satu pengingkaran dan celaan kepada mereka. Seakan-akan ayat ini maksud dia. Sungguh ajaib keadaan kaum musyrikin. Apakah mata dan kalbu mereka ni tak boleh disatukan begitu menyimpang sekali di mereka ni tak boleh nak fikir tentang kebesaran Allah SWT yang terbentang luas di hadapan mereka dengan alam pokoknya dengan siang malamnya pergi pada diri sendiri kenapa jadi diceritakan Allah seperti itu kenapa rambut di kepala mereka panjang tapi kening atau bulu mata tidak panjang-panjang ini semua sepatutnya difikirkan jadi tujuan kejadian ini adalah seperti Allah nyatakan sini dengan kebenaran Allah menjadikan semuanya dengan kebenaran bainahuma illa bil haqq maknanya diulang perkataan kebenaran ini berkali-kali dalam al-Quran bahawa segala yang Allah jadikan ini tidak sia-sia dan sungguhnya kebanyakan di antara manusia iaitu yang tidak beriman beriman dengan pertemuan dengan Allah SWT ini jadi dia merupakan orang yang kafir yang ingkar walaupun dari sudut logik akalnya akan mengajak dia untuk berfikir perkara-perkara kejadian ini semua tapi tidak diendahkan olehnya dan saya pernah terang kepada tuan-tuan bahawa perkataan kafir itu berarti tertutup dia dapat hidayah jadi penciptaan langit dengan bumi dengan kebenaran ni tidak diciptakan secara sia-sia. Ia ada tujuan. Jadi proses penciptaan bukannya berterusan tanpa henti. Ada yang mati, ada yang hidup. Tapi semuanya itu mempunyai tujuan yang tertentu yang kalau kita perhatikan Allah menyatakan dalam surah yang lain surah Al-Minun contohnya ayat 115. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Afa annama khalaqnakum abatha wa annakum la turja'un. Apakah kamu menyangkakan bahawa semuanya kami menciptakan kamu ni main-main? Bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami kata Imam Ibn Ashur dan tafsirnya yang dimaksudkan dengan Al-Haq pada ayat ni berarti apa yang mestinya menjadi hikmah dan tujuan penciptaan langit dan bumi yang hak bagi satu ialah apa yang mestinya dilakukan untuk mencapai kesempurnaan kejadian cuba perhatikan dalam alam keliling kita saya dia akan bawa kita kepada keyakinan tentang keesaan Allah SWT dan kemestian berlakunya hari kiamat kerana penciptaan dan sistem kerja dalam alam ni tak dapat dibayangkan terjadi apalagi dengan demikian hebat dan serasinya bagaimana koordinasi yang ada padanya tanpa wujudnya pencipta iaitu Allah SWT dari sudut lain manusia ni satu-satunya makhluk Allah yang masuk dalam jangkauan pemikiran yang Allah suruh di sini bahawa ciri penciptaannya cukup beza daripada makhluk-makhluk yang lain kata Imam Ibn Ashur binatang lah tengok contohnya keliling kita monyet ke kerbau ke unta ke lembu ke apalah binatang sepanjang kajian dibuat binatang ini kekal dalam batasan kejadiannya dia tidak berubah daripada dulu sampai sekarang kalau kerbau itu, tetap kerbau juga Kalau lembu itu, macam itulah keadaannya Datuk Nenek moyangnya, keturunannya Begitulah keadaannya, kucing sama juga Tapi manusia ni, yang Allah suruh kita Teriti, lihat, ambil Perhatian Manusia ni mengalami perkembangan dan kemajuan Kata Ibn Ashur, apa yang dicapainya Dahulu kala, dibandingkan dengan sekarang Tentulah, apa yang dicapai sekarang lebih maju Lebih baik, lebih hebat daripada sebelumnya Kalau lah Datuk Nenek moyang kita hidup pada zaman sekarang Mereka telah pun mati, mungkin puluhan tahun Mungkin ratusan tahun, kalau seorang mereka di kan? mereka dulu naik kereta lembu tak pernah tengok ada kereta tak pernah tahu ada pesawat kapal terbang dan sebagainya kalau mereka lihat air masuk ke dalam rumah buka paip saja terlalu keluar zaman mereka dahulu kena pergi ke pergi tok cedok timba dan sebagainya agaknya mereka menyangkakan kita ni dah masuk dalam syurga bahawa kita dah pun dilimpahi dengan bagai kenikmatan kemewahan kesenangan mana nak tunjukkan di situ apa pencapaian manusia ni berlaku ada peningkatannya dia masa ke semasa nak dibandingkan dengan haiwan yang Allah tidak beri kelebihan seperti itu kerana itu Allah sedalam menitahkan manusia ni untuk mencapai kesempurnaan sedapat mungkin sambil memerhatikan keadaan masanya dan nanti kita akan lihat Allah mengajar kita untuk menghindari merosakkan bumi merosakkan alam sekeliling bahawa Nabi SAW satu ketika dahulu bertanya kepada para sahabat mengapa tidak diambil faedah daripada bangkai kambing ini mereka menjawab Rasulullah ini bangkai Rasulullah bagaimana kami nak manfaatkan Rasulullah SAW telah mengajar mereka supaya ambil kambing ini yang mana perlu dibuang dibuang dan kulitnya boleh digunakan itu maknanya diambil apa guna istilahnya mana boleh dimanfa memanfaatkan kulit itu maka akal yang Allah jadikan memberikan kepada manusia ini kebebasan untuk melakukan apa yang dikehendakinya dan disuruh oleh Allah SWT untuk membezakan di antara perkara yang benar dan perkara yang salah jadi syariat kemudian dibekalkan oleh Allah SWT untuk diikuti oleh manusia kata Imam Ibn Ashur tapi ada sebahagian yang menolak sebahagian yang lain menerima maka dengan menyambut ataupun menerima syariat ini atau mengabaikannya maka manusia terbagi kepada beberapa golongan jadi bila mengabaikan syariat yang dihantar di Allah SWT musibah para rasul ni menyebabkan manusia melakukan kerusakan bencana kejahatan menganiaya orang dan sebagainya jadi dapat kita lihat dalam suruhan Allah SWT di sini supaya manusia dalam penilaiannya perhitungannya berfikir melihat bagaimana Allah telah menjadikan di samping tu ada hikmah lain yang dikehendaki oleh Allah SWT sehingga alam keseluruhan ini kewujudannya dan kemudian diajar kepada kita bahawa sifat derhaka ni yang merupakan pilihan manusia itu sendiri nanti akan dikenakan hukuman oleh Allah SWT jadi menariklah pada apa yang disebut oleh Imam Tahir Ibn Ashur ni dengan demikian penciptaan langit dan bumi dan segala isinya dan ketentuan ajal dan batas hidup manusia tempoh hidupnya jadi disebut oleh Allah Ta'ala sebagai basicnya asasnya Allah tidak menjadikan perkara itu dengan sia-sia ma -sia. sama wa wal ard wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajali jadi Allah tidak menjadikan perkara itu dengan sia-sia maka benarlah kata-kata ini dengan penglibatan manusia menggunakan mengembeling akal fikir sekarang untuk melihat dan peningkatan kehidupannya daripada satu keadaan kepada yang lebih baik itu semua patut menjadi renungan supaya di akhirnya kehidupan manusia ini timbul dalam dirinya rasa bersyukur kepada Allah SWT supaya jangan mengulangi sejarah mereka yang telah diminasakan insyaAllah kita akan lihat yang kuliah akan datang seruan ataupun suruhan kepada manusia untuk merhatikan di muka umi baga bagai perkara yang telah berlaku tindakan hukuman yang dikenakan mereka yang zalim Wallahu Wallahu'alam ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa sallam Walhamdulillahi rabbil العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته